Hai, selamat bertemu kembali. Okey, hari ini kami akan tunjukkan resipi French bread yang sangat rangup di luar dan lembut di dalam. Dimakan bersama sos garlic cream cheese yang sangat sedap. Teruskan menonton. Okey, pertama sekali jom kita siapkan French bread terlebih dahulu. Okey, masukkan yeast ke dalam tepung yang telah diasingkan ke dalam mangkuk yang lain dan gaul sehingga sebati. Selepas dibiarkan selama 5 minit, masukkan ke dalam mixer. Diteruskan dengan memasukkan ke semua tepung. Seterusnya masukkan butter dan gula. Masukkan air sedikit demi sedikit sehingga membentuk dough yang sangat lembut. Okey, keluarkan dough daripada mixer dan bulatkan untuk direhatkan selama 30 minit di dalam air fryer oven menggunakan fungsi fermentasi. Masukkan ke dalam air fryer oven dan pilih preset proof. Inilah dia bentuk dough yang telah direhatkan selama 30 minit di dalam air fryer oven. Okey, bulatkan dough seperti biasa untuk dibahagikan kepada 6 bahagian. Setelah siap dibulatkan, canai dough memanjang dan gulung kemas kiri dan kanan. Setelah siap digulung, dough ini akan direhat sekali lagi menggunakan fungsi proof selama 30 minit. Setelah siap direhatkan, ulang step yang sama, canai memanjang dan gulung kemas sekali lagi dan dough kita siap untuk dibakar. Sebelum masukkan ke dalam air fryer oven, lorekkan di bahagian tengah roti dan sapu air di bahagian luar roti. Ini untuk menjadikan bahagian luar roti yang rangup dan lembut di dalam. Kami menggunakan teknik steaming, masukkan tuala di dalam loyang dan isikan dengan air dengan suhu 180 darjah Celsius selama 15 minit dan roti kita akan masak dengan sempurna, rangup di luar dan lembut di dalam. Pukul cream cheese, gula dan juga whipping cream sehingga kembang dan sementara itu jom kita siapkan sos garlic creamy. Kami menggunakan Innofood pressure cooker, masukkan butter sehingga butter panas, masukkan bawang putih, daun parsley, susu dan juga madu sebagai pemanis. Kacau sehingga sebati dan seterusnya pecahkan sebiji telur. Dan sos kita telah pun siap. Seterusnya kita potongkan roti untuk kita masukkan cream cheese di setiap potongan. Setelah siap memasukkan cream cheese di setiap potongan roti dan letakkan pula sos creamy garlic ke atas roti. Dan roti kita pun telah siap dan hasilnya sangat sedap, lemak, crunchy dan rotinya sangat lembut. Selamat mencuba!